hama ya rosak yang menyerang uh, menyerang kelapa uh, menyerang pokok kelapa so di ini antaranya uh, jika dilihat ya ada beberapa spesies uh, yang dikategorikan sebagai yang dikelaskan, eh uh, yang classified eh sebagai kumbang merah palma ada dua Ricophorus virignus and Ricophorus vulneratus. so aplikasi molecular systematics dapat digunakan pakai untuk memisahkan untuk mem melihat perbezaan eh perbezaan antara dua spesies. Okey dan juga kalau kita lihat ya FAW jika jika belajar entomologi pastinya kita akan kenal FAW ya eh, antara spesies yang menyerang uh, perosak ya eh, yang menyerang kepada jagung tanaman jagung okay so ini ada antara spesies-spesies yang uh, agak popular Ha, masa kini agak popular masa kini di mana dia menjadi perosak yang utama dan menyerang dengan ganas ya. Sebilah so, antara antara isu FAW okey isunya banyak species lepidoptera. Ya, maksudnya maksudnya uh, banyak species moth rama-rama uh, yang menyerang eh lavanya yang menyerang yang memakan tanaman tetapi apakah species yang sebenar we have to use the molecular systematics works to make identification the precise dengan yakin ah kita untuk menye, untuk membuat pengecaman ke atas species kerana dengan aplikasi molekul ini tadi kita dapat membuat pengecaman dengan jelas dengan jelas dan dengan 100% yakin eh dengan 100% confidence eh dan juga banyak isu lain ya berkaitan serangga buat masa kini jika kita lihat diet ya ah diet serangga sebagai makanan. Salah satu sumber makanan. Bukan saja pada manusia, mungkin jarang ya pada Malaysia dan Indonesia. Tetapi jika kita lihat di Thailand dan di beberapa negara yang lain, okay, ada dijadikan serangga sebagai uh, makanan yang agak popular. Okay? Tetapi jika dilihat sebagai makanan kepada livestock, kepada tanaman ternakan, okay, banyak spesies yang dijadikan sebagai sumber makanan ternakan. Okay, seperti BSF ya, yeah? Black Soldier Flies yang kini agak popular juga lah. Okay, dan ini menjadikan uh, salah satu uh, sumber eh, kewangan ataupun pendapatan kepada uh, negara. Dan juga yang terakhir sekali yang saya highlightkan pagi ini adalah serangga akuatik sebagai nadi ekosistem. Serangga sebagai bio indicator. Okay, memang serangga sebagai bio untuk melihat perubahan ataupun melihat kesan kesan kepada kesan kepada ekosistem okey dan bagaimana aplikasi molecular systematic itu tadi dapat membantu membuat pengesahan spesies membuat melihat eh spesies yang mungkin menjadi indikator dalam peringkat lava eh immature stage peringkat lava kita nampak ulatnya saja kita nampak lawannya saja tetapi dengan menggunakan aplikasi molecular systematics kita dapat melihat kita dapat tahu dengan cepat dengan pantas apakah spesies tersebut dengan jitu dengan precise okey uh, beralih kepada proses-proses uh, untuk menjalankan molecular systematics okey terdiri daripada beberapa peringkat Antaranya yang utama adalah kita perlu mendapatkan DNA lah. ini antara yang peringkat yang umum ya. Eh. perlu dapatkan DNA dan juga amplifikasi PCR kerana kita tidak boleh untuk melihat keseluruhan the complete genome eh of the species dalam masa yang singkat. Kemudian selepas PCR polymerase chain reaction okay, kita perlu menjalankan sequencing analysis. Sequencing analysis adalah proses yang untuk membaca to visual, visualize the data what you have obtained from the PCR analysis. Okay, dan hujung sekali perlu ada data analysis. Data analysis dalam molecular systematic works adalah phylogenetic analysis. Di mana data nucleotide itu tadi, CGTA, yang panjang itu tadi, eh, yang terdiri daripada ribuan bases, okay, perlu di-visualize dalam bentuk cladogram dalam bentuk pohon, dalam bentuk pokok. So this is the way how you may read or visualize the data what you have obtained from the PCR analysis. Okay, so this is the molecular work, the basic techniques or the basic process how you may conduct the molecular systematics yang sangat-sangat utama, yang sangat-sangat basic. Okay, saya beralih kepada DNA attraction. Eh? Ada kalanya kita sebut DNA isolation. Okay, untuk memencilkan DNA. Kita perlu melihat untuk mengasingkan DNA daripada membran. Okey, daripada uh, uh, apa ni protein eh daripada ada ada cellular compound. So maksudnya kita perlu dapatkan DNA saja. Kita perlu membaca DNA. So kita perlu extract dia DNA. So bergantung, ia bergantung kepada uh, bergantung kepada sampel yang perlu dikerjakan. Yang sampel yang perlu diuruskan. Okey, jika jika kita lihat ya pada serangga. Okey, ada method-method yang perlu dipilih yang terbaik untuk menjalankan persampelan. Okey, persampelan di lapangan, bawa balik ke makmal, kemudian jalankan extraction. Okey, tetapi kita boleh juga jalankan DNA extraction kepada museum specimen yang sudah kering, yang sudah di-preserve, eh, yang sudah dijalankan proses preservation. Okey tetapi harap maklum DNA nya mempunyai konsentrasi concentration DNA yang agak rendah berbanding dengan yang segar yang fresh okey so melalui proses DNA extraction untuk isolate untuk mengextract DNA kita perlu menggunakan uh, uh, method eh ada dua cara conservation uh, conventional ataupun traditional lah yang kita panggil ataupun menggunakan kit extraction yang mana dia lebih mahal ya. Tetapi uh, kadar ataupun frekuensi untuk mendapatkan kontaminasi ya agak rendah. Okey. So bila ada dana, bila ada bajet yang mencukupi, uh, saya rasa tidak uh, agak bagus eh untuk menggunakan the kit extraction uh, kerana uh, disebabkan faktor kontaminasinya yang uh, frekuensi kebarangkalian untuk mendapatkan kontaminasi agak rendah. Okay, and depends on types and value of sample. Kenapa saya kata value of sample? So, bergantung kepada status species tersebut. Adakah species tersebut, uh, ini mungkin bukan pada serangga lah. Eh? Adakah species tersebut, mungkin pada haiwan-haiwan yang lain. Okay, adakah species tersebut rare, berstatus rare, protected, endangered. Eh? So, bergantung pada sample. Bergantung pada kualiti, uh, bergantung pada value sample. So, untuk menjalankan extraction adalah bergantung pada faktor-faktor tersebut. Di mana kita perlu menjalankan invasif sampling ataupun non-invasif dan juga bergantung kepada uh, non destructive atau non-destructive. Sama ada kita perlu menghancurkan uh, sampel tersebut ataupun hanya mengambil sebahagian daripada badannya ataupun kita menggunakan pakai non-invasif. Kita nakkan DNA serangga tetapi kita gunakan da uh, uh, apa ni? Uh, darah eh contohnya blood meal analysis darah daripada hostnya. Jadi adalah yang faktor-faktor perkara-perkara yang boleh perlu diambil kira dan saya akan jelaskan di hujung lah contoh-contoh ya, yang melibatkan invasive dan invasive, destructive and also dan destructive. Kemudian selepas extraction amplifikasi, kenapa kita perlu menjalankan PCR? Di mana Melayunya adalah tindak balas rantaian polymerase, ya polymerase chain reaction. Uh, ini merupakan kerja-kerja makmal. Uh, memang kita tidak boleh buat di luar lah di makmal, dan uh, ini adalah salah satu cara untuk kita mendapatkan billions talinan, eh, copies of DNA daripada daripada jumlah yang kecil kita dapat mengganda-gandakan ya, jumlah DNA tersebut melalui PCR amplification dan di mana ia me memerlukan beberapa step lah denaturation, annealing, elongation dan memerlukan bahan-bahan kimia yang tertentu. Okay, specific region. Di mana saya tidak menceritakanlah secara detail ya di sini di mana ia adalah PCR merupakan step yang kedua ya selepas menjalankan extraction dan ketiga uh, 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 sequencing eh, dan blast analysis. Selepas berjaya mendapatkan hasil PCR tadi dalam bentuk liquid lah dalam bentuk cairan, okay? Okay, bagaimana cairan tadi dapat kita membaca huruf-huruf A C G T okey kita perlu menggunakan uh, menjalankan sequencing analysis okey sequencing analysis perlukan uh, it's a machinery punya proses analysis, perlu menggunakan mesin dan kita perlu menjalankan uh, sequencing analysis dan akhirnya membaca mesin tersebut mesin tersebut membaca uh, melalui kromatogram eh melalui Uh, jika dilihat ya, di bahagian kanan sekali adalah kromatogram yang mempunyai warna-warna empat warna yang berbeza. Okey, Empat warna yang berbeza merujuk kepada ACGT. Okey, So maksudnya jika kepanjangan yang kamu amplify tadi adalah lebih kurang dalam seribu, seribu base pair, maksudnya ada seribu nucleotide or bases tadi. ACGT tu terdapat seribu huruf. Dan di sini hasil sequencing menunjukkan seribu peak, eh, seribu uh, uh, puncak, ah, uh, seribu puncak yang menunjukkan bacaan yang berbeza-beza. Okay, dan selepas sequencing kita perlu menjalankan blast analysis di mana kita perlu melihat, ya, yeah, uh, species, eh, hasil analisis yang kita dapat tadi itu adakah merujuk kepada species apa? Okay, so kita perlu menggunakan uh, the platform eh, NCBI, eh, National Bi uh, NC, uh, Center Biotechnology Information. Okay, dia adalah uh, di internet eh, masa ini boleh didapatkan secara percuma. Okay, dapatkan maklumat disebut di dari NCBI dan kita dapat kita perlu menjalankan blast analysis. Okay, blast analysis kita perlu uh, uh, untuk membandingkan eh, PCR yang sedia ada yang yang di, diperolehi dan bandingkan kepada data yang ada di dalam gene bank. Okay, so jika similarity persamaan yang mencapai 97 ke 100% ia merujuk pada spesies yang sama. Itu ah, secara umum dan ada beberapa parameter lain yang perlu dilihat. Ah, yang perlu dilihat maksudnya ah, merujuk kepada ah, query cover dan lain-lain lagi. Ah, okay. Dan sequencing and blast analysis dan akhir sekali untuk visualize, untuk melihat, ya, untuk memahami hasil yang dijalankan di makmal, bagaimana kita nak lihat hasilnya daripada liquid tadi kita dapat bacaan huruf, ya, ACGT yang berwarna empat tadi berbeza berwarna empat dan hasilnya kita perlu lihat dalam gambar raja pohon, gambar raja pokok seperti yang gambar di bawah sekali, okay, filogeni. Kadang-kadang kita panggil cladogram, dendogram. Ah, uh, pohon atau pokok lah dalam bahasa dalam bahasa uh, uh, Melayunya. Okay, uh, so maksudnya bila kita menjalankan analisis filogenetik, kita dapat kita sudah ada eh uh, nukleotik data nukleotik telah diperolehi, ya, eh, yang berwarna ini nukleotik data dan kita jalankan filogenetik analisis untuk melihat pengkelasan untuk melihat spesies apa yang hampir spesies mana yang mempunyai hubungan yang hampir mana yang adik beradik mana yang sepupu. Eh, mana yang dia punya uh, the ancestor keturunannya, ah uh, so nenek moyangnya so maklumat DNA yang diperolehi melalui data nukleotida dapat divisualiskan melalui pohon filogeni. Okay, so processes eh terdapat morphological ID morphological ID memang wajib eh memang wajib dijalankan pada permulaannya. Uh, contohnya kalau kita ada spesies, eh, molecular systematic adalah keadaan di mana kita memerlukan, kita mengalami masalah dalam pengecaman. Eh, masalah dalam pengecaman, masalah dalam, uh, contohnya, spesies yang dalam peringkat imager, dalam peringkat lava. Kita tidak tahu apakah adaptnya. Masih menunggu, eh, masih menunggu tetapi kita nak, kita perlukan data cepat. Eh, kita boleh gunakan the molecular identification. Molecular systematics works, tetapi molecular morphological identification menjadi perkara utama. Ya, menjadi perkara utama di mana spesies perlu dilihat secara morfologi, based on feature, based on the characteristics, external uh, external characteristics. okey so bila maklumat morfologi tidak membantu, ataupun kita mem perlu menyokong data morfologi, baru mo molecular systematics work dijalankan. Okey dan antaranya proses-proses uh, ataupun analisis yang boleh dilihat eh banyak dilihat adalah barcoding analysis nanti akan saya akan terangkan sedikit eh molecular clock analysis metabarcoding analysis and several other omic analysis ya eh, consists of metagenomic transcriptomic proteomic etc and at last is the phylogenetic analysis uh, so yang Uh, yang saya terangkan pada pagi ini adalah basic morphological, uh, molecular systematics works. Ini antara lain, eh, ya. antara lain analisis yang mungkin uh, membantu, ya, mungkin membantu dalam menjalankan analisis. Okey, apa itu DNA barcode? Okey, DNA barcode antara adalah antaranya adalah uh, uh, analisis yang dijalankan ke atas uh, untuk membuat pengecaman spesies menggunakan data molekul dan akhirnya kita akan dapat data hasil dengan tepat precisely eh precisely by using short fragment of DNA kita menggunakan pakai fragment DNA yang pendek untuk membaca maklumat DNA tetapi maklumatnya tepat okey kenapa eh selalunya kita akan uh, mengaitkan DNA bakut dengan satu marker satu gen eh di mana ia adalah CO1 eh cytochrome oxidase subunit 1 di mana CO1 itu tadi ada eh, di setiap species, eh, setiap organism. Dalam insects ada, dalam mammal ada, dalam human ada, dalam pokok ada, dalam tanam, dalam pokok, eh, species pokok, dalam fungi ada, dalam bakteria ada. So means that semua organism ada CO1, maklumat gene CO1. Kerana ada juga uh, gene yang tidak ada di spesies-spesies lain contohnya kloroplas ya tidak ada pada haiwan hanya pada pokok eh pada tanaman so maklumat ini adalah penting CO1 itu adalah penting untuk membaca maklumat short fragments of DNA daripada CO1 tetapi akhirnya kita dapat membaca mengenal pasti spesies dengan tepat okey so ini adalah DNA barcode ah not limited to insects widely used for identification of plant, microbe, fungi and other animal groups. Maksudnya keseluruhan organisme kita boleh menggunakan data CO1 untuk membaca lah, untuk membaca DNA, untuk membuat pengecaman secara jitu. Okay, walaupun kita guna pakai short fragment. Okay, sekarang ni kalau kita lihat eh, complete genom, mempunyai ribuan eh, puluhan ribuan uh, best base pack. Eh, maklumat dia terlampau besar, terlampau terlampau besar lah untuk dikaji. It's a meta. It's meta data. Tetapi bila kita jalankan DNA barcode, maklumatnya pendek tetapi hasilnya tepat. Okey. Pendek, datanya pendek, DNA-nya pendek, maklumat DNA yang kita perolehi pendek tapi datanya gitu. Ya. Yeah, tepat. Okey. So ini adalah DNA barcode dan meta barcode adalah antara yeah, yang agak terkini lah yang mengikut trend. Ya. Yeah. Meta barcode, barcoding approach of DNA kita boleh dapatkan secara secara simultaneous identification banyak taksa yang ada di dalam satu individu contohnya species pollinator yeah, one individuals of pollinator uh, pendebunga ejen pendebunga species yeah, dia memakan banyak uh, nektar or pollen daripada pokok di hutan yeah, contohnya menggunakan pakai analisis metabarkod kita dapat membaca apa spesies-spesies pokok yang dimakan. Pollen apa, uh, nektar apa yang dimakan oleh, yang di, diambil eh, oleh ejen pendebunga tersebut. Ini adalah antara satu uh, analisis yang agak mengikut trend lah. Eh, di mana di akhirnya thousands to million of DNA molekul akan diporolehi. Ini antara option yang uh, kedua. Yang di mana datanya agak lebih besar. Okey, saya rasa untuk menerangkan dengan lebih terperinci uh, teknik, eh, agak mustahil lah, eh dalam tempoh yang dalam tempoh yang singkat. Di mana uh, saya rasa uh, terbaiknya saya akan menerangkan secara ringkas uh, aplikasi, ya yeah, aplikasi uh, DNA barcode, aplikasi meta barcode, ya yeah, uh, yang terlibat dalam molecular systematics dalam membantu yeah, proses konservasi proses uh, uh, pengecaman dalam uh, uh, industri pertanian dalam uh, kes, me, uh, kesihatan dan lain-lain. So jika kita lihat yang pertama, eh, identification to species level menggunakan pakai data DNA barcode. Okay, seperti mana yang saya maklumkan, data DNA barcode fragment yang pendek dapat membaca dengan jitu. Contohnya yang pertama, eh, lawe berikut merupakan uh, ini ya eh, merupakan uh, perosak bunch moth oil palm bunch moth ia merosakkan tanda uh, tandan pokok uh, po, uh, tandan buah eh, tandan buah sawit di mana dia mengorek eh mengorek dalam bat, tandan buah lah. dan perosaknya adalah di peringkat lava uh, kebanyakan perosak adalah lava kan hamanya adalah lava peringkat ulatnya okey bagaimana untuk mengesahkan spesies ni adalah perosak yang sebenar. Okey, di mana dalam tandan juga ada beberapa spesies moss yang lain, wala bagaimanapun ia bukan menjadi tidak mencapai tahap perosak. Eh, dia ada di situ tapi tidak mencapai tahap perosak. So data molekul digunakan pakai. So selepas menjalankan data molekul, PCR, sequencing dan phylogenetic analysis, kita dapat membaca spesies tersebut adalah Tirataba mundela merupakan perosak utama kepada tandan buah sawit. ini dalam agrikultur, dalam pertanian. Okey, dan ada beberapa spesies lain jugalah di sawah padi. Eh. Kalau kita lihat yang ini, eh, yang ini adalah uh, kesing. Uh, di, di Malaysia kita panggil kesing, saya tak pasti di, di Indonesia. Tapi saya rasa macam sama. Eh. dan beberapa spesies hemiptera yang lain. Dia menghisap, eh, hemiptera menghisap, kan? dia punya feeding behavior cara makan dia corak makan dia dengan menghisap sap pokok. So di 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 sawah padi, eh, di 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 ekosistem uh, pertanian padi, eh, tanaman padi dia menjadi perosak dengan menghisap cairan uh, di peringkat uh, reproduk di peringkat reproduktif di mana kita panggil bijirin padi itu adalah susu, eh, dia makan susu, eh, susu biji padi. So untuk melihat spesies-spesies tersebut terdapat banyak individu, eh, thousands of individuals. Kalau kita lihat bila dia banyak lah, eh. dan uh, menggunakan pakai molekular punya data, phylogenetic analysis, bukan satu spesies, terdapat beberapa spesies hemiptera yang menyerang tanaman padi. Uh, bukan kita nak salahkan dia saja, eh. bukan salahkan yang satu spesies, sebenarnya banyak lain spesies lain yang menyerang dan juga uh, banyak juga keadaan eh di mana bukan saja perosak yang di, dikaji eh tetapi kita lihat juga di peringkat uh, parasitoid uh, parasitoid eh serangga yang memakan serangga okey serangga yang memakan serangga antaranya yang uh, parasitoid eh kepada metisa plana uh, metisa plana ulat bungkus uh, ulat bungkus kepada kelapa sawit kan uh, dia menjadi perosak kepada kelapa sawit So maklumat-maklumat ini uh, boleh digunapakai dan data di generate daripada peringkat daripada data molekul. Uh, so maksudnya morfologi membantu di permulaan tetapi untuk pengesahan dan untuk mengesahkan status perosak tersebut kita menggunakan pakai data molekul. Okey dan juga beberapa spesies yang lainlah saya rasa tidak perlu saya terangkan keseluruhan dengan menggunakan data DNA bakut the stem eh the stem borer the stem borer pengorek batang eh ulat pengorek batang di sawah padi uh, the mining eh uh, yang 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 mengorek batang mining eh uh, lawe itu kan dan juga ada yang penggulung uh, yang merosakkan daun dengan menggulungkan uh, pokok uh, daun pokok padi so maklumat-maklumat ini uh, kebanyakannya dalam peringkat lawe uh, so uh, ini sangat membantu eh data molekul sangat membantu dalam membuat pengesahan species okey jika ada soalan boleh simpan, nanti kita boleh uh, bincang ya. Dan juga keduanya, molekul ini sangat penting. Eh, data molekul sangat penting dalam melihat variasi spesies. Okey, contohnya, eh, melalui kajian yang kami jalankan, okey, polymorphism between cryptic species. Ya, eh, tahu ya eh, apa maksudnya cryptic species, species yang cryptic. Okey, jika kita lihat di sini, species eh individu yang pertama 1 2 3 4 dan 5 dan uh, 6 eh individu yang pertama merupakan merujuk kepada species yang sama Harmonia octomaculata eh dia adalah predator pemangsa kepada eh uh, aphid se ataupun uh, serangga sisik eh scale insects jika kita lihat melalui morfologinya eh external morphology rupanya kalau kita lihat eh berbeza ha ini agak plain ini eh? ha, ada dot sedikit dan ada spot di bawah dan ini agak banyak dan ini berbeza tetapi akhirnya ia merujuk kepada species yang sama data ini disahkan melalui data molekul eh data molekul dan uh, uh, data molekul dan boleh dikatakan eh dan dikatakan di sini kenapa berbeza ia adalah variasi ha, variasi species terdapatnya polymorphism eh, variasi antara the same species. So, case yang sama juga, Coryoptera inequalis, species yang sama, tetapi um, plain, eh, plain, bercorak dan ada spot. Tapi, merujuk pada species sama. So, sama yang, case uh, yang sama pada si Malini, Segmunculata dan Cryptogonus orbi Merculatus. So, terdapatnya, kita akan nampaklah evolution. Evolution daripada band kepada tiada band. Ada jalur kepada tiada jalur. Mungkin lah. Mungkin daripada tiada jalur kepada ada jalur. So perlu ada analisis lain untuk mengesahkan pergerakan ataupun the changes of the characteristics in the same species. Ya. Yeah? So ni antara contoh yang kedua lah bagaimana data molekul dapat membantu. Okay. Melihat variasi. Eh? Mengesahkan variasi antara species. Okay. So yang ketiga evolve species eh evolve species. Kita nak kaji ke, kepada satu species serangga. Okey, tetapi mungkin kita nak tahu juga species microbiomes eh ataupun microbes yang ada dalam gut serangga tersebut. Kenapa? Kenapa kita perlu tahu gut dan apa ni microbes yang ada pada gut? Ini kerana um, gut eh uh, microbes yang terdapat pada gut dan juga pada serangga tersebut merupakan mempunyai hubungan eh strong relationships. Okey, uh, maksudnya dia ada hubungan yang rapat sama dia dia menjadi sim uh, symbiotic punya uh, relationship ataupun parasitik eh. Sebab so, maksudnya kalau uh, dikaji, ingin dikaji species pada satu lokasi, mungkin data microbes juga dapat membantu. Okey, maksudnya dengan menggunakan pakai molekul systematics aplikasi molekular sistematik data ini juga dapat diperolehi ha, dalam masa yang sama. Kita nak tahu spesies tapi dalam masa yang sama kita lihat ke arah mikrobnya kerana dia mempunyai strong relationships. Okey, and keempat, insect plant interaction. Ah, ha, insect plant interaction, interaksi antara insect dengan plant. Kenapa ia penting? Ah, ha, sebab diet kepada serangga. Okey, diet kepada serangga dan juga banyak lagi interaksi yang melibatkan serangga dan uh, uh, poh uh, tanaman, eh, contohnya. Okey, kalau kita lihat yang belah kanan, eh, metabacoding in diet assessments of heterotrigona itama, okay, based on TRNL marker towards domestication programs, ia merupakan uh, serangga uh, penda bunga, eh, heterotrigona itama, kelulut, eh, serangga penda bunga dan melalui analisis molecular, eh, molecular systematics Uh, dapat dikenal pasti diet eh sama ada diet uh, heterogonal itama tu so, maklumat ini sangat membantu dalam melihat mengumpulkan maklumat ke atas uh, sumber eh sumber makanan heterogonal itama sumber makanan kelulut tersebut so maklumat ini sangat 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 pentinglah so data ini dapat digunakan untuk melihat dalam conservation and, eh, and management untuk memperbanyakkan lagi sumber makanannya. Okey, contoh yang kedua bagi melihat interaksi, okey, uh, species eh, uh, salah satu species yang uh, dikatakan dominan dan the most effective species eh dalam menjadi parasitoid eh parasitoid kepada uh, ulat bungkus eh di ekosistem kelapa sawit eh doligis dolig, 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 dia uh, kajian eh, kajian metabakut dapat dilihat dengan melihat apakah sumber makanan eh, yang terbaik pada dolly game isi matisi untuk meningkatkan lagi populasi parasitik tersebut. Okey, contohnya antigonon uh, antigonon eh, spesies yang kami panggil di Malaysia sebagai air mata pengantin lah. Uh, dia menjadi sumber makanan yang terbaik eh, pada parasitoid tersebut. So maksudnya bila kita tahu uh, sumber makanan yang utama, apa yang dia prefer, maksudnya penanaman pokok tersebut, tanaman tersebut dapat diperbanyakkan. Okay, so maklumat ini sangat-sangat membantu dalam uh, meningkatkan lagi populasi uh, parasitoid yang menyerang, yang mampu menyerang perosak eh, metisa pelana di ekosistem kelapa sawit. Uh, so ni antara yang keempat lah kita boleh melihat interaksi antara insects dan juga plant. Eh? Insects and plant interaction. Okey, yang kelima. Okey, yang kelima uh, population structure and species distribution. Eh? Uh, ni antara agak agak sedikit rumit eh? tetapi masih lagi mampu dibuat, eh? possible untuk dijalankan. Uh, kita melihat haplotype. Eh? Uh, fokus kepada haplotype dengan guna pakai uh, molecular systematics works, eh, molecular systematics approach, uh, dapat melihat uh, taburan eh, uh, bagaimana species, eh, uh, uh, taburan spesies perosak taburan spesies perosak daripada satu lokasi ke satu lokasi uh, maksudnya dia punya net, network macam eh, uh, um, mana saya nak cakap eh, dia punya pergerakan eh, bergantung kepada haplotype uh, haplotype data eh alel eh haplotype data yang alel yang melibatkan uh, spesies-spesies perosak tersebut. So bila kita tahu jaringan eh pergerakannya oleh itu eh data uh, pengurusan eh pengurusan untuk mengawal to control management for the species dapat dijalankan dengan efektif. Okay, so ini merupakan data-data yang diperolehi melalui uh, analisis, eh, melalui analisis molecular systematics dan daripada maklumat ini juga, eh, gene flow, eh, maklumat gene flow pergerakan, pergerakan uh, gen, eh, daripada satu populasi ke satu populasi dapat diperolehi, eh, maklumat mengenai uh, genetic drift, eh, uh, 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 pengurangan ataupun mutation yang terdapat dalam uh, populasi yang menyebabkan variasi boleh dimunculkan. So maklumat ini sangat membantu dalam melihat uh, pergerakan dan juga uh, distribution eh, untuk uh, kepada khusus ni lah, khusus kepada spesies-spesies perosak di mana langkah kawalan dapat dijalankan seterusnya. Yang keenam, okay, ada tujuh eh, yang utama, divergent times of species. Melalui molecular Systematics works, eh, pencapaian eh, divergent time, kita dapat kenal pasti, dapat estimate, dapat menganggarkan bila masa Uh, sesuatu spesies muncul, eh, satu spesies muncul, dan data ini menggunakan data molekul dan dikalibrasikan dengan data fosil. Okey, so this is adalah uh, merupakan salah satu uh, cara eh, dalam melihat evolutionary or divergent times of the species eh, uh, to make sure that they can uh, See the, the the divergent times lah, eh dia punya kemunculan, eh bila dia muncul. okey kalau kita lihat di sini dua spesies yang berhubungan, the same genus but belongs to two different species, Rhynchophorus ferugines and Rhynchophorus vulneratus, dan dapat dilihat melalui uh, systematic molecule, ia merujuk kepada dua spesies berbeza dan evolve, eh pada dua masa yang berbeza. Okey, yang pertama lebih kurang 48.5 million years ago dan yang kedua lebih kurang 28.7 million years ago. So dapat berbeza eh, kemunculannya dapat dianggarkan. Dengan melihat divergent times kita tidak dapat kenal pasti tarikh sebenar tetapi dapat hanya menganggarkan bila mana spesies-spesies tersebut muncul. Eh, maksudnya spesies-spesies muncul evolve. Ya, eh? uh, terbentuklah. Okey. Dan ini merupakan antara contoh yang kedualah Uh, molekul clock menggunakan molekul analisis menggunakan software yang tertentu ya spesies-spesies yang dari dalam uh, kumpulan Chrysomelidae eh, family Chrysomelidae kumbang daun dapat dilihat Chrysomelidae dan beberapa spesies uh, subfamily eh subfamily yang terbagi dan tribe eh dua tribe yang terpisah secara umumnya kita dapat lihat eh Tortis beetle, eh Cassidini dan Hespini mempunyai morfologi yang berbeza sangat eh distinct characters yang berbeza. Yang ni mempunyai hispi ni mempunyai uh, spine, eh, mempunyai jarum-jarum uh, di atas badannya, eh, di atas abdominal uh, part dan uh, pronotumnya. Tetapi untuk kasidini, tortoise beetle ia mempunyai agak leper dan bahagian edges, eh, bahagian pinggirnya agak leper. So memang uh, dari sudut dari sudut taxonomy ada mananya ia mempunyai permasalahan dan permasalahan dalam mengelaskan Tapi menggunakan molekular data ianya dapat dijalankan dengan lebih mudah dan lebih gitulah uh, uh, lebih mudah dan lebih jitu okey yang ketujuh nucleotide variation due to radiation uh, ni contoh, contoh lah yang saya hanya tunjukkan ya aplikasinya uh, apabila eh, dan kita tahu ni adalah uh, Bakteria Dorsalis the cosmopolitan species and become the uh, pests eh invasive pests eh uh, uh, most of the the tropical the tropical fruits right eh. uh, so this is the the species bactosira dorsalis dan mengapa uh, saya tunjukkan contoh ini ialah kerana species tersebut merupakan kita katakan adalah quarantine species quarantine pest species dan dia diberikan radiasi Contohnya di Malaysia lah, dan saya yakin di Indonesia juga menggunakan, okay, menggunakan, uh, memberikan radiasi, gamma radiasi untuk kepada buah yang di, untuk di di ekspor, eh, uh, keluar negara, di ekspor keluar negara, perlu berikan radiasi yang menggunakan pakai uh, dos yang tertentu lah, uh, dos yang tertentu, dan uh, setelah diberikan radiasi, akhirnya dapat dilihat lava, eh, lava. Baktosira menjadi lebih kehitaman. menjadi kehitaman dan juga ada kalanya yang kekal, eh, krim yang kekal menjadi jernih seperti inilah. Dan objektifnya untuk melihat sama ada walaupun dia berubah warna, berubah warna dan berubah morfologi, eh, ada kalanya sayapnya bila dia muncul, bila buah yang telah diinvestasi oleh lalat buah, dan kita menunggu kemunculan dewasa lalat buah tersebut selepas diradiasi dapat dilihat lalat buah tersebut sayapnya dia agak uh, wrinkle eh berkedut dan adakah kedutan eh pada pada sayap menjadikan perbezaan memberikan perbezaan pada uh, DNA-nya eh pada dia punya complete genom. oleh itu maklumat sistematik diguna pakai untuk melihat adakah ataupun tidak perbezaan. So ini adalah aplikasi yang membantulah eh dalam uh, uh, dalam uh, agriculture dalam uh, quarantine punya sektor. okay. dan uh, bagaimana yang diketahui eh Dr. Dorsalis uh, merupakan salah satu uh, alien invasive species dan disenaraikan sebagai uh, 54 antara 54 spesies serangga yang uh, menjadi eh uh, di, di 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 kategorikan sebagai IAS lah eh invasive alien species uh, dan dia sangat sangat penting lah uh, dan untuk dikenal pasti di untuk sebelum dibawa keluar dan dibawa masuk ah eh, uh, so benda ni sangat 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 penting lah ya eh. dan yang terakhir sekali mengenai vector eh dalam medical vector species okay vector species apa apakah bakteria, uh, bacteria apakah bakteria yang dibawa oleh parasit parasit yang tertentu. Okey? contohnya walaupun eh ada the, uh, the the exodes eh granulatis. Ini adalah tick species. Kalau di Malaysia kami panggil sengkenit eh tick species. Untuk mengetahui eh host, untuk mengetahui perumah eh perumah kepada tick. Kita tahu tick ni mem memilih eh mem memilih uh, beberapa perumah untuk hidup, untuk memastikan kelangsungan hidupnya. Okey, antaranya dia akan, contoh eh, sebagai contoh, di hutan dia menjadikan uh, babi hutan sebagai host. Kemudian dia pindahkan ke kucing hutan. Akhirnya ke tikus. Tikus akan ke rumah. Rumah akan pergi ke manusia. Itu ini adalah multiple host yang kita katakan uh, perumah yang, beberapa perumahlah, beberapa peringkat perumah. Bagaimana kita ingin mengetahui spesies sengkenik tersebut atau TIG, tanpa mengambil part, menga, me, tanpa uh, sorry untuk mengetahui perumah tik tersebut tanpa mendapatkan perumahnya ha, tanpa mendapatkan babi hutan tanpa mendapatkan uh, kucing tanpa mendapatkan tikus itu so, kita menggunakan blood meal analysis kita dapatkan darah eh maksudnya haemolins daripada tik tersebut dan kita jalankan analisis sistematik molekul eh systematic uh, molecular systematics Kemudian maklumat host akan dapat dikenal pasti. Kerana residu eh maksudnya maklumat darah babi hutan, pucing hutan, tikus masih kekal di dalam badan, masih ada eh di dalam badan sengkenih tersebut, tik dalam badan tik. So ini adalah aplikasi yang agak reverse lah eh yang kita guna pakai untuk mengenal pasti uh, multiple host on the tick species. Okey. Ini adalah gambar eh, tik yang telah menginvestasi eh, yang menjadi ectoparasite kepada tikus, eh, tikus hutan, tapi mungkin di akhirnya akan membawa kepada human settlement, eh, kepada peringkat uh, penempatan manusia. So ini adalah langkah-langkah yang wajar dijalankan untuk melihat uh, proses eh, pemindahan, uh, pemindahan host, pemindahan Uh, Tik tersebut melalui host-host yang berbeza, okay. Dan ini adalah uh, kesimpulan lah, eh saya mungkin saya uh, percepatkan sedikit. Kesimpulan daripada aplikasi yang dijalankan sebentar tadi, okay. Quarantine Pass Alien Invasive Species semuanya agak penting, eh semuanya penting dalam uh, dalam industri lah, eh dalam industri dan ia perlu ketepatan, perlu precise semua so, maklumat-maklumat tadi perlu dijalankan bukan saja melalui morphological identification tetapi di support disokong ataupun didukung eh didukung oleh um, apa ni oleh data molekul okey dan ini antara uh, beberapa penerbitan lah eh yang melibatkan DNA barcode eh yang saya ada terangkan sebentar tadi yang melibatkan DNA barcode dan ada juga yang melibatkan DNA uh, metagenomic jugalah dan secara uh, kesimpulannya Bukan sahaja molekuler sistematik ni melibatkan metabo coding dan juga melibatkan DNA uh, barcode semata-mata. Sebenarnya banyak lagi aplikasi yang kita panggil approach, eh, omic approach, eh, epigenomic, transcriptomic, proteomic, metabolomic, metabolomic uh, dan semuanya amat penting. Eh, tetapi dia agak advance lah, agak advance dan uh, dia uh, more towards, eh, more towards biological molecule focusing on structure function function and dynamics of a cell dia lebih tertumpu pada sel eh bukannya pada DNA itu sendiri dan saya rasa DNA itu sendiri sudah membantu eh? sudah membantu dalam mengesahkan spesies dan ia sangat-sangat pentinglah dan sangat membantu dan um, akhir sekali itu saja uh, daripada uh, lecture saya eh uh, lecture saya dan Uh, saya daripada sementara yang saya maklumkan tadi daripada Universiti kebangsaan Malaysia dan untuk makluman semualah uh, kami ada membuka uh, satu program eh, master eh, di peringkat uh, master sarjana uh, iaitu dalam entomologi. Uh, so maksudnya dalam entomologi uh, dua yang eh, dijalankan minimum is dua semester, uh, dua semester dan kursus-kursus yang dijalankan adalah semua melibatkan entomologi insects molecular uh, insects ecology insects physiology urban and Uh, uh, urban and pest uh, management, eh, integrated pest management, molecular entomology dan lain-lain lagi. Dan jika uh, ingin dapatkan maklumat terperinci, saya uh, boleh boleh hubungi saya lah. Dan saya rasa itu saja untuk uh, talk saya pada pagi ini dan uh, terima kasih. Saya serahkan pada uh, uh, pengacara majlis. Thank you, Dr Salma. Our next agenda discussion. The session will be led by moderator. He received doctoral degree from Martin Luther University Halle-Wittenberg, Germany. He does research on ecology, entomology and biology education. He is a professor in State University of Medan in the field of ecology biology. We would like to invite Professor Dr. Rernat Binari Manurum MSc. So, well, thank you so much for your uh, yeah insightful presentation, Associate Professor Dr. Salma Yakub Based Welcome. on your presentation, Welcome, bro. Yeah? Yeah. Yeah. of course, yeah, you have uh, make better the knowledge and comprehension of our student, especially in DNA barcode, of course, and also in DNA the, DNA uh, the metabarcoding, yeah. And of course, basically in our class, ya, yeah, we have also adopt uh, this approach, ya. Yeah? especially when we talk mm -hmm. about the NABAR coding, yeah? mm -hmm. mainly, ya. Yeah? and some of our students have also used uh, this uh, uh, approach, ya, yeah? in, in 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 what we say to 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 write uh, thesis or scripts in our campus. Okay, now of course, in our what we say Q and A session, yeah, I invite of course all participants to engage in question and answer session. So, yeah, uh, please feel free to ask your question by either typing into them into the chat function or utilizing the right hand. Peters in job. I think it's uh, has done and of course when you want to speak directly please use the right hand function and i will call you on in turn to pose your question to dr salma okay now yeah we start to our q and a session or discussion please Uh, in the prop, we have some question in our chat. Okay. So, uh -huh. okay, But they write in, they wrote in, in Bahasa, I think. okay. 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 Okay, so we try to understand ya yeah, the some question ya. Yeah. Uh, selamat pagi Prof Salma. Saya izin bertanya ketika dalam proses identifikasi spesies Apakah memungkinkan hasil antara identifikasi secara morfologi dan molekular berbeda? Jika hmm. memungkinkan, data apakah yang sebenarnya kita ambil untuk menentukan spesies organisme tersebut? Hmm. The question uh, what is the matter when the result of our identification based based morphology approach and molecular approach are differences? Hmm. Which the result That can be used with the result that must be choose, yeah. Based on the result, uh, our our investigation. That is the question, yeah. Okay. Okay. Uh, terima kasih, Prof. Saya cuba menjawab dulu ya yang pertama ya. Ya. Yeah, okay. Uh, terima kasih atas soalan tersebut. Uh, saya cuba uh, jelaskanlah ya. Um, identifikasi secara morfologi dan molekular berbeza. Uh, jika eh uh, diguna pakai eh DNA barcode uh, kebarangkalian kemungkinan perkara ini tidak berlaku, okey? Di mana sebagaimana yang kita semua ketahui DNA barcode aplikasi DNA barcode dapat membuat pengecaman secara terperinci uh, cara jitu, okey? Dan ini perlu dilihat jika maklumat spesies yang kita kenal pasti telah ada. Diposited dalam Gene Bank. Ha, itu banyak lagi perkara. parameter yang perlu dilihat lah. Ha, kalau jika ada maklumat tersebut di Gene Bank daripada region yang sama, kita akan dapat hasil yang tepat. Tetapi jika belum ada maklumat di deposit di Gene Bank, kemungkinan besar kita akan dapat spesies yang berbeza, tetapi genus yang sama dan dapat dikenal pasti melalui peratusan similarity yang tidak tinggi. Eh, 85, uh, 87 sekitar itu. Okay. Hanya boleh mencapai ke genus genus identification. Tetapi kita perlu lihat juga untuk dalam menjalankan DNA barcode, okay, perlu ada maklumat dia, maklumat morfologi di peringkat kita. Eh, maksudnya kita perlu jalankan taxonomical works untuk mengenal pasti morfologi. Eh, contohnya saya menjalankan, uh, saya ingin jalankan DNA barcode dan sampel saya ada, ada saya ada saya merujuk kepada satu spesies. Contohnya lah, Heratomy subisep. Saya telah menjalankan technical works based on morfologi. Ia sah adalah Heratomy subisep. Dan saya jalankan DNA barcode. dan saya lihat blast Heratomy subisep tiada dalam gene bank lagi dan hanya mereka uh, hasil yang terhampir adalah Heratomis mungkin spesies yang lain. Heratomis gua nutangensis, contoh. Okay. Tetapi berdasarkan data morfologi, kita sebagai taxonomis perlu bergantung kepada morfologi dan menggunakan pakai data molekular untuk kita submit di GenBank. Okay, selepas submit baru kita akan dapat, of course lah kita akan dapat spesies yang kita belas adalah menyerupai spesies yang sebenar. Itu adalah proses yang sebenarlah dalam menjalankan DNA barcode. Morfologi perlu ada, pengesahan morfologi, baru molekular, information, baru dihantar ke gene bank ataupun untuk panduan kita, eh, baru akan dapat spesies yang sama. Tapi jika ada maklumat spesies tersebut di gene bank, sedia ada dan peratusannya tinggi, eh, 97-99%, Pastinya dia merujuk kepada spesies yang sama dan mungkin juga perbezaan dari sudut uh, geografiikal, eh uh, perbezaan dari sudut geografi memberikan penamaan spesies yang berbeza dari sudut taxonomi. Itu sajalah mungkin uh, harapnya membantu dalam uh, uh, memberikan penjelasan tentang uh, perbezaan ataupun uh, mungkin berlaku perbezaan atau ataupun tidak. Okey kan yang bertanya? Baik ya, uh, Bisa saya tambahkan ya. Okay, Because boleh Prof. I bro. have also experience uh our -huh. uh, university now uh, as Prof. Dr. Salma. Yes. PG, uh, using the DNA barcode especially on leaf and plant hopper. Oh, okay. also uh, on fruit fly, Bacter Sera dorsalis. Uh -huh. Ya, yeah? Uh -huh. yeah, we have done since uh, four years, ya, yeah? uh -huh. okay. to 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 use uh, this DNA barcode uh, approach, ya, yeah? to confirm to identification okay. of insect that could be around us, ya. Yeah? Yeah. Nah, jadi, buat anak-anak bapak, ya, jadi pendekatan morfologi tadi kan memang kan kita menggunakan ciri-ciri pada kepala, dada, ya, abdomen, sayap, kaki, kemudian kita kan merujuk kepada bukti identifikasi. Nah, sekarang kalau kita molekular, persoalan pertama yang sering pengalaman saya juga, bahkan sering beberapa kali kedapatan, apa yang saya harapkan berdasarkan konvensional waktu kita pakai molekular, itu lari semua. Kenapa terjadi? Persoalan yang pertama, ya, tadi disampaikan, that is, I think, uh, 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 the one difficulty, ya, yeah, to look for the primer, ya, yeah, which primer that must be used, ya, yeah, so that the result of our sequence, ya, yeah, of course, ya, yeah, relevant with the result of our, what we say, NCBI gene bank. Jadi biasanya kalau nanti kita salah kita di primer, maka urutan sekuens yang kita peroleh itu kan berbeda. Waktu kita blasting dia nanti NCBI Genbank, hasilnya lari. Nah, jadi itu. Yang kedua, bisa saja, bisa saja ya, spesies yang kita tuju itu data sekuensnya belum ada di NCBI Jinbang. ya. i think because i have book, especially on lip hopper and plant hopper i'm sure the data the sequence of that uh, uh, lip and plant hopper species not so many be ready mm -hmm. in nhcbi yeah jin bang mm -hmm. uh, and then for when i i i, I blast our sequence yeah uh, uh, for two years yeah all the results yeah so we say that it's not it's not true yeah "Encoding based and conventional approach, mm -hmm. that is the problem. Ya, mm -hmm. jadi di situ dia jadi tidak selamanya hasil dari morfologi itu. Ya, akan sama dengan yang molekular. Itulah persoalannya. Jadi, memang ya, pendekatan molekular, ya punya keterbatasan. Ya, ya, although we say molecular approach, basically molecular approach also has so many, ya, uh, limited, ya." To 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 expose what's the kind of our species. Jadi memang harus ya hati-hati. Be careful for that. Mm -hmm. Ya, saya kira tambahannya itu ya dari pengalaman kita. The second question, especially when we want to use DNA barcode for the plant, which marker that must be used? COI or gene chloroplast or RBCL or matK? What is your opinion for that? Okay. It is okay. the question from our student. Okey, terima kasih uh, untuk dalam pokok ya, uh, tanaman, uh, tumbuhan uh, CO1 atau uh, penanda kloroplas misalnya RBCL dan MdK. Okey, a uh, pemilihan eh selections of the genetic markers. Tu sangat penting ya. Dalam penting dalam menjalankan uh, kajian yang berkisar molecular systematics. Pertama sekali jika ingin menjalankan uh, tumbuhan eh pada pokok lah eh pada pokok dan kita tahu uh, ia mempunyai a uh, gen yang tambahan eh lah, a uh, mtk rbcL dan mtk dan ia bergantung sebenarnya tak boleh nak dikatakan uh, sama ada CO1 kloroplas a uh, rbcA dan lain-lain perlu dilihat secara terperinci objektifnya apa adakah ingin melihat higher classification level ataupun lower classification level Okey dan kerana uh, marker eh uh, pemilihan marker yang melibatkan higher dan lower classification eh, untuk mengesahkan eh ataupun menjawab persoalan higher classification or lower classification kerana ia bergantung pada uh, ber, ber, berapa cepatnya uh, fastly evolve ataupun kurang eh lambat uh, maksudnya dalam uh, sama ada contoh eh macam nuclear or dan mitochondria Okey, nuclear marker, jika kita gunakan nuclear marker, dia lebih pada evolution yang agak lambat, ya. Tetapi mitochondria digunakan pakai untuk melihat evolusi mutation rate yang lebih tinggi, mitochondria. Okey, so bila kita untuk membuat pemilihan uh, marker selection tadi, perlu melihat banyak perkara lah. Apakah objektif yang untuk dicapai? Sama juga dengan soalan tadi. Okey jika dia melibatkan kepada uh, CO1 eh dia uh, tanaman. Okey, adakah jika uh, okey contohnya eh, jika kajian melibatkan uh, ingin memilih contohlah uh, RBCL, Adakah maklumat di Gene yang berkaitan spesies yang ingin dikaji telah banyak ataupun adakah kita sendiri yang menjadi pemula untuk menjalankan kajian tersebut? Banyak perkara yang perlu parameter yang perlu diambil kira. Kerana bila kita menjalankan hasil ini dapat nanti hanya hasil daripada makmal kita saja yang diperolehi tanpa dapat dibandingkan dengan species-species yang ada ataupun maklumat sequences yang ada di di di, di gene bank. Oleh itu, hasil soalan ini tadi uh, jawapannya bergantung pada keadaan dan bergantung kepada uh, objektif yang ingin dikaji sama ada ia merujuk yang pertama merujuk kepada higher classification level atau lower classification level sama ada itu memilih nuklear ataupun mitokondria dan juga uh, jika RBCL atau MetK pun memang terbaiklah untuk pokok adakah maklumatnya sudah sedia ada di Jengbang saya risau bila kita dapatkan data hanya data kita saja yang ada tanpa dapat dibandingkan dengan hasil-hasil uh, penyelidik-penyelidik yang terdahulu ini memang bagus is novelty for our research tetapi akan mengalami sedikit permasalahan dalam membuat perbandingan dalam membuat uh, uh, pengesahan eh uh, di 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 peringkat seterusnya uh, so maksudnya beberapa perkara perlu diambil lah soalan saya uh, uh, cadangan eh dan pandangan dari saya uh, melihat objektif kajian dan juga keberadaan uh, keberadaan uh, maklumat uh, yang sedia ada di Jinbank bagi memudahkan penyelidik Itu saja, Prof. Baik, terima kasih. Jadi memang ya kalau selama ini untuk hewan biasanya kita pakai markernya CO1 ya, hmm. Salma, ya. Tapi kalau tumbuhan memang kita pakai chloroplast ataupun matke, ya. I think uh, could you tell uh, our student more uh, Dr. Salma why we use uh, CO1 as a marker? Oke. Okay. Ya, yeah, what okay. is uh, it's uh, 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 advantage of course and what is as uh, disadvantage. Uh, CO1 is marker. Perhaps our students still not understand more about that. <laughs> okay. Come on please. Okay. okay terima kasih Prof. Okay CO1 eh cytochrome oxidase unit one. Uh, okay kalau uh, dilihat ya yeah, uh, maka ini merupakan maka yang terbaik eh dalam menjalankan DNA bakut. Okay kerana maklumat eh uh, yang uh, dalam uh, penerangan saya tadi saya nyatakan DNA bakut menggunakan fragment yang pendek eh CO1 okey berapa total kepanjangan gen ada diberikan 1.6k eh 1.6k eh, tetapi menggunakan pakai uh, DNA bakut, kita menggunakan short fragment of DNA of CO1 dan CO1 ni tadi ada di keseluruhan organism ada di semua untuk membuat uh, eh maksudnya bila kita belas, eh bila kita menjalankan perbandingan as a, perbandingan dengan organisma-organisma yang lain kita akan dapat melihat eh uh, dengan jelas uh, perbezaan antara spesies yang dikaji dengan spesies-spesies yang uh, lah. maksudnya that's why the, the short fragments of DNA barcode tadi uh, yang uh, CO1 tadi diguna pakai yang kita katakan sebagai DNA barcode dia punya fragment yang kecil tetapi bahagian tersebut sangat-sangat membantu dalam membuat pengesahan yang detail dengan terperinci kerana short fragment tu lebih kurang dalam 600 ke 700 base pair maklumatnya sangat-sangat uh, dalam organisme yang berbeza dia mempunyai variasi-variasi yang sangat tinggi okey so dia pendek dia CO1 yang uh, fragment eh short fragments uh, of DNA from the uh, from the CO1 pendek tetapi dapat membaca keseluruhan uh, uh, identification dapat memberikan identification yang jitu dan dapat membuat perbandingan dengan organisma-organisma yang lain di mana bahagian tersebut eh bahagian tersebut sangat-sangat berbeza antara species-species dalam organisme-organisme yang berbeza dia sangat variasi Ke kehadirannya sangat kehadirannya sangat uh, bermaknalah eh sangat bermakna dalam membuat uh, perbandingan antara antara species dan juga antara uh, different uh, different uh, groups of uh, organisms. Saya harap tu jelas. Okey ke pelajar-pelajar semua? Uh. Okey. So uh, we are going to the next question ya yeah? from Gabi Agnes. The question uh, Dr Salma Uh, regarding the interaction between uh, insect and pathogen microbe, mm -hmm. of course there are some factors that mm -hmm. can influence, yeah, the interaction. What is factor? Some factors that can influence, mm -hmm. especially molecular factors, yeah, that influence of the both interaction between insect and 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 uh, uh, ah uh, uh, microspatogen. Uh, have you uh, uh, hmm. perhaps uh, experience? Okay, um, interaksi ya, eh? interaksi antara yeah. serangga dan juga patogen lah uh, atau mikrobes. Especially, as, as have you ah, don't ask, perhaps. Ah, uh -huh. hmm. okay, antara uh, serangga dan juga mikrob yang di dalam badannya, eh, yeah. contohnya, eh, uh, bagaimana yang saya faham lah daripada soalan tadi, apakah faktor-faktor yang memungkinkan, eh, yeah. uh, mem per menjadi uh, menyebabkan perbezaan eh menyebabkan a uh, hasil yang berbeza contoh eh ini yang yeah. saya fahamlah daripada soalan yeah uh, what is what is the factor that influence, uh, okay. influences interaction yeah between influence. the both of uh, organism yeah insect mm -hmm. and pathogenic microbes of course in performance uh, perhaps yeah a uh, performance yeah. okey faktor-faktor yang mempengaruhi a uh, uh, microbes eh uh, microbes secara semula jadilah antaranya sekitaran eh maksudnya uh, contohnya lah jika kawasan ekosistem suatu ekosistem memberikan uh, memberikan uh, aplikasi eh chemical yang sangat tinggi, So, maksudnya bila chemical yang sangat ni hasil ni dapat dilihat dalam kajian saya juga lah, maksudnya kita melihat perbezaan antara uh, serangga population serangga di tiga ekosistem yang berbeza yang menggunakan pakai chemical or, uh, pesticide atau insecticide yang berbeza concentration. Okay, so maksudnya organik, contohnya organik tanpa menggunakan pakai insecticide, yang menggunakan pakai insecticide secara uh, sedikit dan juga yang sangat higher higher uh, concentration of insecticide. Eh, dia menggunakan pakai secara frequent. Okay, dari hasil yang didapati, microbes, eh, uh, compositions of microbes eh, di dalam serangga, dalam gut serangga akan berbeza. Even the species a belong to the same species insects eh insects same species tetapi di ekosistem yang berbeza dalam plantation yang sama ekosistem uh, maksudnya aplikasi eh the practical uh, maksudnya the practice yang digunakan pakai melalui penggunaan baja ataupun tidak adalah berbeza akan mempengaruhi hasil microbes itu memang jelas kerana kita akan dapat kita tahu eh uh, microbes akan ada uh, dia mempunyai strong uh, relationship dengan insects dan juga sekitaran environments dan dia mempunyai ialah uh, dia mempunyai strong uh, strong uh, relationship with the environment. So aplikasi eh aplikasi insecticide merupakan salah satu lah yang saya boleh uh, jelaskan dan saya boleh yakin eh jelaskan di sini ia mempengaruhi uh, kepada uh, compositions of microbe dalam serangga. Jadi, kerana uh, kajian ini yang kami jalankan uh, setelah melihat metagenomic eh, composition uh, metagenomic analysis dengan melihat compositions of the microbes eh, di dalam serangga-serangga tertentu yang berbeza yang berbeza uh, practice lain uh, agricultural punya practice khususnya dalam uh, pengguna uh, menggunakan pakai um, uh, apa ni uh, uh, insecticide ataupun pesticide yang berbeza-beza itu uh, antara faktor yang jelaslah dalam agriculture. Yang boleh memberikan perbezaan uh, composition. Okay, so thank you. The next question, yeah, there is come from uh, Paldo. In order to comprehend the evolution and insect diversity, mm -hmm. yeah, ah, uh, how is the genomic analysis can help to understand the evolution and mm -hmm. and insect diversity? That is the question of the student. Okay. terima kasih. soalannya evolution eh. Okay. evolution and biodi. Okay. This the biodiversity. Ah uh, biodiversity. Okay. Ah uh, jika dilihat eh um insects merupakan uh, serangga merupakan uh, haiwan kumpulan haiwan eh, kumpulan haiwan yang sangat diverse. Dan kita tahu dia punya evolutionary uh, evolutionary rate dia sangat tinggi. That's why satu group of insects ni tadi dapat uh, kita akan dapat lihat banyak sangat pencapaian eh yang berlaku per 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 apa ni eh uh, bukan pertukaran spesies maksudnya speciation eh dengan pantas uh, berlaku pada serangga berbeza dengan haiwan-haiwan yang lain lah di mana dia punya uh, pencapaian uh, dan juga uh, pergerak evolutionary rate dia sangat rendah okay jika dilihat pada serangga eh bila diversitinya uh, pencapaiannya sangat tinggi laju eh uh, changes of the uh, nucleotide eh maksudnya uh, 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 pada nucleotide base itu sangat pantas eh Pantang, sangat laju Ia menyebabkan kepelbagaian uh, peningkatan eh peningkatan uh, species ataupun species species uh, proses speciation yang pantas eh dalam evolution sebab kita tahu speciation dan evolution dia sangat-sangat bergantung eh evolution adalah proses of change eh uh, pertukaran eh morphological uh, characters dan lain-lain characters dalam true space and time. Ah uh, benda tu yang akan eh uh, ber, lah. So soalannya di sini bila evolution dan biodiversity pada khusus pada serangga, dia diverse, evolution ni sangat pantas. Eh maksudnya mutation rate ni sangat tinggi. Dan perubahan ini boleh dilihat eh uh, maksudnya changes eh changes uh, the mutation tadi dapat dilihat dengan menggunakan molekular data dan juga tambahan lagi dengan specific analysis yang dapat membantu melihat evolution masa masa peningkatan masa divergence tu eh divergence times contohnya yang macam saya kata tadi adalah molecular clock molecular clock analysis analisis yang dapat melihat menganggarkan estimate the divergence times of species okey so bila uh, bila hasil daripada evolution hasil daripada molecular clock tadi maklumat tentang divergen dapat diketahui okey seterusnya maklumat evolution dapat dilihat okey contohnya karakter karakter apa perubahan daripada karakter uh, plain eh maksudnya tanpa jalur kepada jalur okey karakter itu adalah menjadi tanpa jalur kepada jalur adalah karakter yang ingin dilihat dan bila mana karakter yang tanpa jalur dan menjadi jalur muncul. Okey, perkara itu dapat dilihat melalui uh, the molecular clock punya analisis lah. Uh, molecular clock analysis and at the same time kita dapat lihat uh, the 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 evolution eh of the region species tetapi jangan lupa kita perlu ada kalibrasi. Kita perlu calibrate uh, dengan fossil data. Uh, contohnya kalau macam dalam kajian serangga Uh, mungkin ada spesies yang uh, bukan perlu cari fosil tetapi maklumat fosil itu uh, berapa uh, muncul eh contohnya kalau dalam kumpulan arthropods eh dalam kumpulan arthropod trilobites eh trilobites yang menjadi ancestor kepada kumpulan-kumpulan arthropods dan dianggarkan uh, trilobites eh uh, muncul eh 547 uh, million years ago maklumat tadi perlu dikalibrasi dengan uh, maklumat yang kita uh, perolehi di makmal perlu dikalibrasi dengan maklumat fosil untuk menganggarkan divergent times dan melalui hasil evolution dan speciation yang berlaku daripada uh, uh, proses tersebut kita akan dapat lihat the bio uh, perubahan eh perubahan uh, species dan secara tidak langsung di hujungnya kita akan dapat lihat ataupun measure the diversity of the specific groups uh, of the insect species. Ah uh, so maksudnya bio D itu uh, perlu di di di, di, di lah sebab kita dapat tahu species eh kita dapat tahu the the species uh, speci uh, specific on the species dan perlu dikira di to measure uh, species abundance and lah untuk melihat uh, mencapai uh, biodi eh uh, the the kepelbagaian biologi of the specific groups Okay, thank you for your answer the next question yeah. that is uh how uh, about the relation between molecular technology and insect control especially its mean to produce insect that genetically be modified yeah Okay. Have you have you uh, uh, experience or uh, knowledge uh, especially the contribution mengenai technology to modify ya yeah, insect of course ya yeah, be modify uh, genetically yeah that is the question <laughs> okay Um, uh, uh, saya tidak mempunyai uh, pengalaman lah uh, dalam menjalankan Uh, kerja-kerja yang melibatkan bioteknologi di mana manipulation eh ataupun transformations of the uh, genetic uh, informations of khususnya uh, pada pests lah eh pada yeah. pests uh, uh, dalam menjalankan kawalan eh kawalan uh, kepada uh, uh, sesuatu lah eh maksudnya ke atas perusak, lah saya tidak mempunyai pengalaman tersebut dan uh, boleh saya katakan di sinilah uh, manipulation eh manipulation ataupun transformation uh, uh, of the insects eh species ni uh, memang banyak ada kajian dijalankan tetapi kebanyakannya keberjayaannya adalah rendah eh keberjayaan keberjayaannya adalah rendah disebabkan oleh faktor banyak faktor lah. disebabkan insects are mobile insects eh are very diverse eh so maksudnya punya changing of the nucleotide information tu sangat-sangat pantas eh dan perubahan ini tidak tidak tercapai tapi ada juga kajian yang menjalankan modification okay of the of the insects eh of the insects not through biotechnology ah ha, yang dijalankan through ah uh, uh, apa ni um uh, by inserting eh the the specific gene eh through biolistic uh, techniques eh ada juga ini dijalankan disebut ada dan juga ada yang melalui uh, micro injections of the eh, micro-injections on the specific genes, it's not through the biotechnology punya processes. Okay? Dia menggunakan pakai uh, the micro-injection, uh, the biolistic punya approach, dan juga yang melibatkan um, uh, through the breedings lah. Uh, tu ada. Tetapi keberjayaannya memang jarang lah yang kita dengar. Eh. Kalau ada, memang terlampau. Jika ada, memang banyak lah. Uh, contohnya, kalau macam plant, eh, kita bandingkan dengan uh, tanaman, eh banyak yang modification. GMO kan? memang banyak yang telah dimodify. so disebabkan keberjayaannya adalah tinggi lah. Keberjayaannya adalah tinggi tetapi kita perlu elakkan lah. Maksudnya telah banyak GMO akan ada kesan lah. Dan juga pada serangga. Soalan tadi pada serangga saya tidak mempunyai pengalaman tapi apa yang saya tahu ada proses-proses yang dijalankan tetapi tidak melalui the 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 biotechnological process in in molecular lah ada tapi tidak berjaya okey Okay hmm. so I think uh, based on your presentation the our student also ask you mm -hmm. your presentation you have told us about uh the red uh, beetle that attack oil palm plantation in Malaysia yeah, red beetle yeah, kumbang merah ya yeah. oh kumbang merah palma okay ya yeah. red beetle ya yeah. hmm. so the question hmm. na What is the kind of molecular investigation, uh -huh. ya, yeah, that can be used, ya, yeah, in relation of course, to control this uh, kumbang merah, in order to increase the productivity of our agricultures, uh -huh. ya, ah, uh, especially, of course, by by uh, control the pest. uh -hmm. Uh -huh. Okay. Uh, terima kasih soalannya oh susah soalan ni eh <laughs> okey sebenarnya uh, saya sebagai seorang molecular systematist uh, tidak menjalankan uh, eh yalah tu kita boleh memberikan maklumat eh awalan eh dan apa yang saya telah jalankan dan uh, uh, berpengalaman adalah dalam melihat jika dilihat eh uh, species yang kumbang palma tadi tu okey dia uh, siapa yang tahu sejarahnya eh keberadaannya di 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 Indonesia, di Malaysia eh uh, disebabkan oleh uh, uh, yang menyerang eh pokok palmi. Okey, sebelum ni dan uh, pada umumnya sebelum ni banyak a uh, issues eh yang melibatkan uh, uh, masalah eh masalah dalam membedakan dalam membezakan dua species tersebut. Eh kalau siapa yang jelas eh uh, Ricofers feragenus dan rainforest vulnerators. Rupanya memang agak berbeza, memang sangat berbeza melalui jalur dan juga yang melalui spot. Tetapi sebelum ini, eh, sebelum sebelum ini dikatakan kedua-dua spesies ini adalah kriptik. <laughs> Okey, kalau kita baca, eh, maksudnya kita baca uh, reference reference uh, atau publication yang sebelum ini dijalankan, uh, dikatakan spesies ini uh, mulanya awalnya merujuk pada spesies yang sama. Disebabkan ada kajian yang mengatakan Uh, kelihatan eh uh, terdapatnya uh, interaksi uh, uh, antara kedua-duanya menjalankan meeting menjalankan uh, ialah uh, they, they made, eh each other tetapi progeninya tidak dapat uh, hasil akhirnya tidak di, di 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 publish eh tidak dapat dilihatlah secara umumnya tu permulaan awalnya okey dia uh, mereka mengatakan species tersebut belong to the same species cuma ada variasi saja variasi jalur variasi spot spot pada pronotumnya. Okey itu adalah yang dikatakan. Tetapi melalui kajian saya saya melihat uh, uh, banyak sangat persoalan eh banyak sangat persoalan yang mengatakan spesies yang sama meskipun kita lihat di morfologinya berbeza kan. Uh, so maksudnya kajian yang saya jadikan uh, sebagai molecular systematics saya melihat uh, menggunakan pakai data molekul untuk melihat uh, perbezaan spesies tersebut untuk melihat perbezaan spesies tersebut dan hasilnya kita dapat lihatlah dia memang tercapah pada masa yang berbeza. Di mana bila tercapah di masa yang berbeza, ia merupakan uh, spesies yang berbeza. Okey, merupakan spesies yang berbeza. Soalan yang tadi antara langkah-langkah dijalankan untuk kontrol uh, eh sebagai untuk kontrol uh, the population of red palm weevils eh di uh, di ekosistem pertanian. Okey. Tidak saya tidak menjalankan, okey, tetapi ada jugalah langkah-langkah yang seperti mana yang saya jawab sebelum ini melalui transformasi, transformation, eh, manipulation, okay, uh, jadikan dia transgenic, okay, maksudnya changing of the uh, in the nucleotide fragments, uh, mungkin nucleotide yang diubah tadi boleh membawa kepada keber keber, apa ni, ke kekurangan, eh, fitness dia, uh, dia tidak dapat adapt di ekosistem, yang menjadikan populasinya akan menurun. So, maksudnya perubahan itu memerlukan all the biotechnological punya proses di mana uh, ia melibatkan juga rekom proses process of manip genetic manipulation eh, dan yang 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 merujuk kepada recombinant uh, gene and etc dan secara uh, ringkasnya saya tidak menjalankan kajian-kajian tersebut yang melibatkan all the changes in the, in the in the in the in the fragments yang yang mampu menyebabkan mutation uh, Okay. Okay, thank you so much. Uh, before we have uh, take some question from our chat, so now, of course, yeah, we invite also from the audience participant when you want directly, yeah, to speak, please, uh, you can use raise hand. And of course, yeah, I will turn uh, to pose your question to Dr. Salma. Okay, please. Prof, may this we have only two last yeah. Okay, okay, yeah, the last question, okay. Especially from our lecturer at our department, uh, maybe you have some question that relevant with our topic, the interesting topic, yeah, today. Okay, ah, uh, we invite the question from Sylvia Dewi Pohan, please. Okay, hey, thank you, Prof. Yeah. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello Dr. Samah. How are you? Uh, I'm, I'm I'm fine alhamdulillah. Really Do you still remember me? Ya ya. Yeah, yeah. Yeah, yeah. yeah, of course I remember you. Yeah. Uh, okay, that's a very incredible uh, incredible explanation and presentation about molecular aspect in the entomology. Uh thank you very much for the presentation. Uh there are several so many uh, explanation from you that very interesting, uh, uh based on your, uh, apa, based on your background. so, uh, i have a, a concern, it's about, uh, data analysis, mm -hmm. regarding molecular analysis, uh, the data analysis is one of the, uh, necessary and very important or mm -hmm. crucial. many of us can understand how to analyze the data properly, especially for example bioedit bioinformatics things uh, mega x program and so on and we are hoping that someday you can also come in here and make uh, for example a training or guest lecturer uh, about the analyze that. okay that's all uh, dr Sama, from me thank you Okay. Uh, okay, I think uh, the good suggestion, uh, yeah, of course, it's it's very important, of course, yeah. I agree with you, uh, uh, Sylvia, because when, when we talk about a uh, molecular approach, of course, you must uh, comprehend some of mm. The, uh, at, at software, yeah. Mm. yeah. For example, where, where you have said that Mega 11 or mm. now, uh, Salma, uh, which version now, Mega? uh, the, la the last year I have used always a mega eleven. Yeah, I always used it. There is now uh, a mega twelve or not. Yeah, yeah, may uh, I? Yeah, yang ter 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 terkini ya the other year, Turkey, ya Turkey, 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 ya ya, Turkey, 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 yeah, especially for example to create to design primer, Turkey, so many The population structures, you must use yeah, what we say yeah, uh, DNA SP like that mm -hmm. yeah, without also yeah uh, not bad for example also at uh, network this very important mm -hmm. yeah how right we so. can to to create uh, the network yeah especially when we want to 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 understand more the population structures yeah. yeah without that of course yeah yeah we cannot do anything yeah in analysis data of course so. I think, yeah. Uh, uh, we support our department, especially the heat of department, to continue this webinar, yeah, to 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 enhance, yeah, our uh compre our, our comprehension, yeah, especially when we want to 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 book with with this uh, what we say molecular biology. Mm -hmm. So, because the times is of course, yeah, we don't uh, don't have more so many times, so. So, uh, of course, we say now thank you so much for you, Dr. Salma. welcome. yeah. Welcome, Prof. Okay. Uh, thank you, Dr. Dewi. <laughs> <laughs> and now, of course, yeah. Uh, I give back uh, this this uh, session to our moderator Sailana Mirarangkuti. Please. Thank you, Prof. Thank you, Dr. Salma. Acara selanjutnya. Kata penutup dari Ketua Jurusan Biologi Fakultas Matematika dan Ilmu Pengetahuan Alam Kepada Ibu Khairi Zalubis MSGPSD. kami persilakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Uh, terima kasih. Kami ucapkan kepada uh, Dr. Salmah atas presentasi yang sangat uh, menarik. Uh, maybe we Make research collaboration, Doctor Salma, and then maybe my, our student can make uh, continue their study to, to I, I mean I mean under your supervisor. I think if you have any uh, scholarship, maybe you can share to me, and then I will share to my students. And then, uh, thank you papada to Professor moderator. Terima kasih juga kami ucapkan kepada uh, panitia yang telah uh, membantu sehingga acara ini dapat terlaksana dengan baik. Kemudian kami ucapkan juga terima kasih kepada Bapak Ibu fungsionaris, Bapak Ibu guru besar, Bapak Ibu dosen serta adik-adik mahasiswa yang telah hadir pada acara kuliah umum pada hari ini. Uh, kami mohon maaf jika ada salah kata ataupun sikap selama uh, kegiatan kuliah umum ini berlangsung. Uh, akhir kata, kami ucapkan uh, alhamdulillah, Disyukur atas kelancaran uh, atas lancarnya uh, acara ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat siang. Thank you Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh Saya kembalikan kepada